Assalamualaikum dan selamat malam. Welcome back to channel. So malam ni Zul akan buat review market Coin Market Cap dan juga sedikit technical analysis. So hari ni Zul akan menerangkan beberapa perkara yang penting untuk anda tahu di chart, which tak banyak beza dengan pagi tadi. Cuma apa yang anda perlu tahu, apa yang kena buat bila price jatuh dan apakah sekarang price ada momentum untuk kenaikan, apakah anda yang kena buat. So guys, let's go. Sebelum tu, kita pergi ke Coin Market Cap dulu untuk tengok apakah yang telah berlaku untuk hari ini. Guys, ini adalah Coin Market Cap. So macam biasa, kita akan review dulu market secara keseluruhannya untuk dapat gambaran secara gambaran sinopsis untuk pergerakan market untuk hari ini. So ini adalah Coin Market Cap. So kita tengok berapakah berlaku di Coin Market Cap. Yang pertama, market cap meningkat 1.4 macam tu punya expected untuk price at least sampai ke 1.4 untuk buat sebarang pergerakan yang menarik. Tapi Zul expected untuk yang pagi tadi kita perlu berada di 1.5 barulah kita ada momentum bahawa confirmation untuk kita ada melakukan pergerakan buran untuk sampai ke almost 2 trillion balik. So market cap 1.4 peningkatan sebanyak 1.87%, and then volume sikit berkurangan, berkata 70 lebih, so 69, so dropping sikit ya, 2.49. Dan tengok BTC dominant meningkat 46.1 untuk pagi tadi dalam 45.9. Tu kalau ikutkan ada sedikit peningkatan lah 0.21. So harga coin semasa Bitcoin berada 34.4, so harga tertinggi untuk tempoh hari ni. So untuk tempoh daripada dropping 29 ke 34, so semalam pagi tadi dalam 34 je, so dah hampir 34.5, so another record untuk hari ini. So kita tengok hari ni bila Bitcoin naik, so altcoin lain pun akan naik. Tengok Ethereum naik sampai berapa, 2.17. Binance almost 3, hampir Binance kembali ke atas 300. Cardano hampir ke 1.3 balik, so 1.2. Kita tengok SRP 0.6, Dogecoin hampir ke 20 sen, Polkadot 13. So tengok yang lain pun semua melakukan peningkatan. So very good sebenarnya. So kita tengok sebenarnya market sedang buat recovery daripada dropping 29 tu. Adakah ini antara temporary recovery ataupun continuously recovery? So itu yang kena tunggu sebenarnya, confirmation. So belum ada lagi confirmation untuk setakat malam ni, belum ada lagi confirmation. So lagi kita review market secara keseluruhan untuk di coin di chart. Tengok apakah pergerakan Bitcoin dah melakukan. So sebelum tu kita tengok total market, kenapa total market boleh sampai ke 1.4 trillion. So macam dekat semalam kita macam pagi tadi kita ada pattern bullish ni, expected untuk price break ke atas, dah pun break, cuma price target kita almost sekarang angkat sampai at least 1.43, which is ini kat 1.4. So sekiranya kita dapat break resistance ni, so expected price tu akan buat consolidation atas ni sebelum melakukan meneruskan perjalanan ke atas untuk kita punya kira berlaku lagi price. Apa yang paling penting untuk tunggu adalah break ini, trend line ni. So break trend line ni, kita expected Bitcoin dalam keadaan buran balik. So untuk kenakan atas tu, so expected untuk 4 hours ni, 4 hours, tengok 4 hours RSI dah overbought. Kalau daily masih lagi belum overbought tu. Untuk pergerakan long term, orang kata mungkin dalam 1 minggu atau 2 minggu kita akan ada expected untuk price lagi melakukan kenaikan atas lagi. Tapi untuk 4 hours, untuk dalam 1 ataupun 2 hari ni, probably kita akan nampak pergerakan sideways ataupun pergerakan rejection. So apa yang Zul nak tengok banyak adalah pergerakan rejection dulu, ataupun kita buat breakout dulu. Zul expected untuk price tu at least sampai ke sini dulu untuk buat higher high. So ini higher low, so kita buat higher high dulu. Kemudian Zul expected untuk stock RSI di 4 hours buat cool down almost ke 50. Dan Zul nak tengok untuk total market jatuh balik at least ke 3.2. So untuk dapat ini, kalau ikut yang paling cantik, kita nak at least dia jatuh dalam kawasan 1.2, ataupun yang short lagi kita boleh market cap boleh jatuh dalam lingkungan 1.3 balik. So apa yang expected berlaku, harapkan berlaku ialah price tu naik ke atas, kemudian berlaku reaction bawah ni, baru kita continuously untuk berlaku ni. Sebab apa kita expected untuk yang jatuh ke bawah dan berlaku ke atas. Dan untuk daily stock RSI ke di atas 50, so expected untuk berada di overbought. So bila price di daily berada di overbought, barulah kita akan nampak akan ada sedikit rejection yang besar untuk momentum kenaikan yang sekarang ni kita ada. Tapi untuk sekarang balik belum ada lagi kata confirmation yang betul-betul untuk melakukan buran. Kita masih expected untuk melakukan ini adalah untuk fall breakout, bull trap. So untuk disampaikan ni dan melakukan rejection bawah untuk buat lower low untuk target kita di pattern yang ni
di 1.1 trilion. So adakah akan berlaku? So sekarang tengok dalam market, dalam social media, Twitter pun semua orang kata bullish. So macam mana yang berlaku di bawah ni, semua orang bearish. Apa yang market buat, market akan naik ke atas. So sini semua terang bullish. So expected banyak masuk position, banyak yang buy, FOMO buy. Sebab apa? Masa kat 29 tak nak beli, kat 34 baru tergidi-gidi nak beli kan. So itu dia terlalu FOMO. So apa yang anda patut janganlah anda masih baru, jangan risau, dulu pun semua masih FOMO. So jangan buy lagi kat sini, tunggu dulu. Sebab apa? Setiap kenaikan ada rejection. Tu cakap ada rejection tu kat mana nanti sekarang berlaku rejection, barulah kita akan buat pembelian. So apa yang total market ni ada berlaku peningkatan, bila total market jatuh akan price jatuh. So apa yang akan berlaku di market, contohnya di BTC, apa yang tu nampak di BTC sama juga di 4 hours di total market. So kita tengok di 4 hours sebenarnya untuk total market naik amat mustahil. Sebab apa? Dah berada di overbought. Kemudian kita tengok untuk daily sebenarnya, daily expected sampai di 50%. Kita tengok daily pun berada di atas 50% tu untuk expected untuk price tu bermain 50 ke 70. So bila berlaku ke atas ni, kita akan nampak pergerakan price untuk BTC meningkat, semakin meningkat lah. So untuk ini kita tengok pergerakan untuk untuk minggu ni semua hijau. So expected untuk ini dah daily. So tengok hari ni Ahad, Sabtu, Jumaat, Khamis. So ni hari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu. So dari sini Isnin dan Selasa kita merah, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad. So untuk 5 hari kita melakukan bullish. So satu pergerakan yang kata menarik dalam coin Bitcoin maknanya, adakah ini potential recovery? Tak masalah kalau recovery lagi bagus. Sebab apa? Kita akan buat pembelian yang lagi menarik. Sebab apa? Kita hanya tunggu rejection tu. Untuk rejection ni macam mana? Kalau inilah all-time high dia, atau high yang baru, so apa yang kita buat, kita akan tarik Fibonacci swing high to swing low. So kita akan expected untuk price tu jatuh balik ke kawasan 0.6 Fibonacci di kawasan ni. So bila price jatuh kawasan ini buat higher low, barulah higher high, barulah kita lower high. So barulah kita akan expected price tu akan naik di atas. So bukan buy di sini, bukan di bawah tempat, tunggu price jatuh at least dalam 31k, barulah kita buy balik untuk expected price tu jatuh ke atas. So itu yang strategi yang betul masa bila kita tunggu keadaan buran. So masa pembelian dalam buran lagi menarik sebenarnya. So adakah Zul kecewa tak dapat 26? Yes, agak sedikit kecewa tak dapat 26. Sebab apa? Zul untuk kita beli di kawasan 26 tu, kita beli dengan aset yang lebih banyak. Cuma di sekarang ni kita ada pergerakan kenaikan. Adakah berlaku kenaikan? Kita masih belum ada lagi confirmation 100% untuk melakukan ke atas. Untuk yang ni pun kita masih price lagi betul-betul di higher high. So ini last higher low. So kita berada betul-betul ni. So untuk price hari ni, dapatkah price hari ni berada di atas ni? Bila berada di atas ni, kita buat higher high. So bila buat higher high, kita akan expected price tu akan buat rejection. Masa rejection di situlah kita akan buat buy position. Tu kat mana ni kita akan tunggu higher high, barulah kita akan draw Fibonacci, barulah kita dapat box 0.6 Fibonacci tu box support, barulah kita akan buat buy position di situ untuk expected price melakukan perubahan trend untuk melakukan pergerakan ke atas pula. So itu untuk Bitcoin. Apa yang akan berlaku untuk 4 hours sekarang ni. 4 hours kalau ikutkan price betul-betul sekarang ni. Tengok kalau kat sini price betul-betul berada di higher low yang lepas. So adakah price ni akan terus melakukan ke atas? Macam cakap, untuk 4 hours RSI dah berada di overbought, agak mustahil. Dan untuk ni pun agak mustahil. So apa yang kita boleh tengok, sekiranya price ni masih di border ini, kita perlu stop RSI je. Sekiranya stop RSI ni jatuh ke bawah, so macam ni kita tengok sebelum ni, stop RSI ni jatuh ke bawah, kemudian RSI ni masih berada di atas, and then do expected akan berlaku lagi another push up ke atas. So RSI ni akan berlaku sedikit push up, so akan pergerakan yang naik macam ni. So ini confirmation bahawa kita buat higher high yang baru. So apa yang kita buat, jangan FOMO, jangan buy lagi kat sini. Kita tunggu rejection. Macam cakap, rejection tu pasti akan datang. So rejection kita expected tunggu kalau kat sini, kita akan tunggu dalam macam sama lagi dan 32.31. So kalau Fibonacci kita expectedkan price itu sampai ke 35. Kita expected kalau dia sampai 36, katakan price naik sampai 36, kita expected price untuk buat bounce ke bawah at least sampai ke kawasan 31. Bila canggih satu lah very good position untuk buy. So expected akan berlaku rejection ke bawah sampai sini, dan kat sini pun very good support. So memang kita akan nampak price tu akan jatuh balik ke kawasan ni sebelum melakukan ke atas. So dekat sinilah baru kita buy. So ingat, ada dua cara pembelian. Macam cakap,
Sebelum ni masa jatuhan, masa price tengah jatuh, kita beli, tapi beli more fokus pada asset, and then kita tak fokus pada value. Bila price melakukan trend uptrend, kita akan buy dan kita akan fokus pada price pula. Sebab apa? Kita tak boleh fokus pada asset. Sebab apa? Bila harga tu makin naik, so asset tu makin mahal. So bila kita, contoh kita beli 100 di bawah, aset kita dapat lebih banyak berbanding kita beli 100 di atas masa perkara di bawah, aset tu akan dapat lebih sedikit. So apa yang kita kata positive thing ialah kita dapat terus value. Apa yang dapat value? Beli sini 100, price akan naik terus dapat sini. Apa yang kita buat? Kita akan buat dollar cost average. Apa yang kita buat? Bila sampai suatu tempat tu, kita akan keluar modal, kemudian kita biar ada tunggu lagi reaction dan kita masuk balik 100 tadi, dan itulah panggil dollar booking tu. Bila beli waktu kenaikan, bagi tu sebenarnya beli waktu kenaikan lebih seronok berbanding beli semasa price tengah jatuh. Sebab apa? Bila kita beli tengah jatuh ni, kita sentiasa kena buat keluar modal. Bila price tengah naik, sebenarnya satu keseronokan kita beli tanpa buat keluar modal. Apa juga macam tadi, bila price rejection, kita akan beli sini, contohlah RM100, price naik sampailah value tu sampai katakan sampai RM200. So apa yang kita buat sampai ke atas ni, kita buat keluar modal kita RM100 tu, dan biar lagi 100 profit tu, biar akan meneruskan kejatuhan. So expected price akan buat balik another lower high. So kat sini kita masuk balik yang modal kita buat masuk tadi. So kita dah ada 100 pre untuk asset dan ada buy 100 lagi. Dan bila price tu melakukan kenaikan, yang ini akan profit, yang ini pun akan profit. So kita akan berganda. Kata tak perlu buat keluar modal lah, maknanya kita hanya buy dollar cost average je. So dengan jangan takut terlepas buy waktu harga murah. Sebab apa? Setiap pembelian tu ada strategi. Masa berlaku kejatuhan, kita guna strategi kena kumpul aset. Bila naik atas, kita akan buat dollar cost average. So dollar cost average ni expected kalau berlakunya tu, selalunya Zul tak buat main leverage lah. Zul akan buat dollar cost average untuk buy spot. Sebab apa? Di masa kejatuhan ni, hanya apa yang boleh buat untuk kalau nak dapat lebih modal, kita perlu trade leverage. So untuk masa uptrend, Zul tak expected sangat Zul akan buat leverage. Zul akan mau buy spot untuk pembelian. Tu kalau ada position yang betul-betul menarik, betul-betul sharp entry, barulah Zul akan masuk di leverage. So itu yang Zul tengok di Bitcoin, apa yang berlaku. So masih belum ada lagi confirmation, tapi hampir pembeli ada, positif sini tu ada. Tapi kita ingat kita dah melakukan gap. So ni hargalah 34.5. So kita tengok chart ini berhenti di kawasan 32.4. So 34.5 price tu kan berada sini. So bila price berada ini, kita dah melakukan gap. So macam sebelum gap sebenarnya, contoh gap yang sebelum ni, yang ini nampak. Nampak tak gap ni? So bila price jatuh gap 80%, price akan kembali untuk close gap. Adakah close ini terus bounce, selanjutnya price akan close dan terus jatuh ke bawah. So apa yang akan berlaku kat sini maknanya? So masih lagi expected untuk ini adalah sebagai bull trap. Sebab apa? Kita expected melakukan sini, dan hari minggu depan kita expected akan melakukan kejatuhan bawah. Apa yang lebih teruk adalah price itu buat higher high, kemudian dia higher high baru, kemudian dia rejection, dia tak buat higher low, dia buat terus another lower low break bawah ni. Itu yang kata itu akan jadi bear trap pula lah untuk kata ni. Kalau kat ni bull trap, kat sini akan jadi bear trap pula. So boleh macam tu. Sebab apa? Whale boleh buat macam tu. Sebab apa? Dia akan accumulate more. Dia akan paksa orang dalam untuk sebenarnya leverage. Dia akan ambil profit dalam leverage. Also dia akan takutkan orang yang dalam buy spot, which is bila price jatuh bawah lagi, banyak ketakutan untuk jual. So apa yang dia cadangkan, bila berlaku bawah ni, anda boleh hold saja position dan buy lagi untuk kumpul asset. So macam saya cakap, bila jatuh kita akan kumpul dengan mentality untuk kumpul asset. Bila naik, kita akan kumpul dengan meneliti dollar cost average dengan buy tanpa mengeluarkan modal yang banyak. Itu yang perlu kita lakukan bila price melakukan bull run. Tengok lagi, kita pergi ke chart lain pula. Ethereum, tengok Ethereum. Ethereum masih lagi hampir. So sama juga dia punya keadaan. Ethereum pun untuk break ke atas agak mustahil. Sebab apa? Price dah berada di overbought. Untuk daily kalau tengok, untuk ni daily sama juga di chart masih di 0.50. So ada lagi potential untuk melakukan atas. Cuma the expected mungkin yang ini kita tengok, kita kena monitor store RSI lah. Kena store RSI. Sebab apa? Sekiranya store RSI ni berada di bawah, so ada potential untuk dia break ke atas walaupun RSI ni berada di atas. Sebab apa? Ingat RSI ni 70, RSI ni masih boleh pergi ke 80 ke 90. Cuma apa yang paling penting ni, kita monitor store RSI.
So kalau store RSI masih berada di overbought, so untuk price melakukan ke atas tu agak mustahil. Tapi sekiranya price itu melakukan dropping ke oversold, so kita akan expect another candle hijau yang besar lah. Contoh yang macam ni, expected akan berlaku another push up, then buat rejection, kemudian ada berlaku lagi kenaikan ke atas. So apa pun kita tengok tak masalah. Bila price jatuh kita akan buy asset, bila price naik atas pun kita akan buy. Cuma jangan FOMO sekarang ni, sebab apa tak ada sebarang lagi confirmation. So kita perlu tunggu ada rejection, correction, barulah kita buy. Kata pergerakan A, B, C, dekat C, dekat A, dekat B, dekat C, baru kita beli untuk profit di D. So itu je tekniknya. Untuk kita tengok BNB kat, apa yang BNB untuk hari ni. So BNB pun sama, kita masih ada pergerakan untuk BNB saja. Yang orang kata trend dia masih bearish, maknanya di Bitcoin pun maknanya trend bearish maknanya. Right, kalau kita tengok hari ni maknanya untuk yang frame yang lebih besar, kalau Zul pergi ke daily anda akan nampak right, pattern bearish. Right, so kita ada pattern ni. First kali kita boleh anggap dua, sama ada pattern bullish atau ini falling wedge, ataupun kita boleh tengok ini pattern symmetrical triangle untuk ni. So symmetrical triangle ni adalah price 58 untuk break bawah, untuk yang falling wedge ni adalah 68 break ke atas. So untuk price tu tengok di kawasan ni amat penting, macam cakap di kawasan trendline ni amat penting tengok. Walaupun breakout ke atas ni probably akan rejection. Kalau ada break ke atas, very good untuk mengatakan dia buran. Tapi untuk sampai ke sini dan price tu melakukan bawah, macam cakap price masih lagi boleh bermain dalam kawasan ini untuk kata pergerakan main masa lah. Tu ni jangan FOMO, biarkan dulu market naik, tak masalah. Kalau market naik, apa saja position belakang, kita ingat kita ada lagi position di belakang tu. Position belakang tu akan profit, tu tak masalah. Timpan modal, biarlah betul-betul confirmation melakukan buran, barulah kita akan buat pembelian balik. So masa buran pun ada teknik nak beli, so nanti tu akan terang lebih detail. Sekiranya itu berlaku, macam cakap tadi, kita perlu tunggu retestment. Untuk di BNB tadi apa, right, symmetrical triangle, so expected price to break bawah. So adakah pertama juga di trendline ni amat penting. So yang ni untuk di BNB pergerakannya lebih jelas untuk ke bawah. So bila kita expected untuk BNB ke bawah, so pembeli bila BNB yang jatuh bawah hanyalah disebabkan sekiranya BTC atau total market jatuh. Tu yang total market jatuh, apa kita tengok BTC Ethereum pun akan turut melakukan jatuhan. Sebab tu cakap beware, masih belum ada conversion, tunggu dulu, jangan buy FOMO, kita tunggu. Sekiranya ada terus melakukan naik atas, tak ada masalah, kita akan profit juga di kemudian hari. Untuk kita akan profit juga sebab apa, kita ada position di belakang. Tu untuk Cardano. Cardano dah pun betul-betul sampai di trendline ni. So kita tengok apa yang berlaku. Macam cakap di dalam market sekarang ni, di total market apa chart pun store RSI dah berada di overbought, tapi di daily dia ada atas 50. Kata untuk daily ada lagi pergerakan untuk atas, semua di 4 hours mungkin ada sedikit rintangan. Probably kita akan buat pergerakan sideways. Sekarang ni untuk 4 hours kita hanya perlu monitor di store RSI. Sekiranya store RSI berada di oversold, kemudian store RSI di atas masih ni, di atas ni probably kita ada lagi pergerakan untuk breakout ini, kemudian breakout baru buat sideways, baru melakukan continuity ke atas. So tak masalah guys. Adakah ini buran? Kalau buran tak masalah, kita perlu tunggu. Sebab apa? Untuk mengatakan betul-betul buran, banyak lagi conversion yang kita perlu tunggu. Antaranya kalau di BTC kita masih lagi berada di bawah resistance 36, orang kata small resistance. Yang kita big resistance kita ada di 42. Kemudian di atas 42, jangan ingat ada 42 je, ke atas pun ada lagi 48. Tapi untuk melakukan kenaikan ke atas ni very bullish lah. Orang kata dalam market kembali sihat, orang kata pembelian itu akan lebih banyak, ataupun akan kata fear dalam market itu berkurang lah. Tu kita akan expected untuk BTC terutamanya, dan account lain akan melakukan penikan slow by slow, sikit demi sikit lah. So good news sebenarnya kalau untuk Zul lalu je cakap tak masalah pun kalau harga naik ataupun turun, tak masalah, dua-dua profit untuk Zul. Kalau jatuh untuk profit asset, kalau naik untuk profit untuk value. So tak perlu takut dalam market sebenarnya. Kita hanya perlu takut kiranya kita terlepas peluang. So terlepas peluang tu jangan FOMO pula. Walaupun price ke atas ni, tu macam cakap, tunggu di kawasan support dan resistance, barulah kita buy. Bila sampai di kawasan support, barulah kita buy. Bila di kawasan resistance, kita akan jual sedikit untuk at least bawa keluar modal kita. So kan, itu saja untuk malam ni. Please like, please subscribe dan share kepada rakan-rakan anda lain, dan bantu tu dapat 1k subscriber. So dah 700. Thank you guys. Siapa yang support tu daripada awal-awal PKP dulu. Start dulu pada awal-awal PKP yang baru ni.
So almost kalau dah ikutkan dah 3 bulan. So guys, thank you guys untuk support anda. So please like, please subscribe. So kat sini Zul akan sharekan segala apa yang Zul tahu di TA, melalui TA Analysis. Zul akan tunjukkan apa yang anda buat dan tak perlu FOMO, dan apa strategi yang Zul pakai. Anda mesti naik bila turun. So anda amat aku tak betul lah apa, masa harga jatuh dah naik Zul tunjukkan macam mana nak beli. So hopefully selama Zul buat ni Zul dapat hilangkan jaket FOMO anda tu. Zul tak buy di kawasan-kawasan yang kata sembrono, kita buy di kawasan-kawasan yang sepatutnya kita buy. So kita dalam trade ni kita perlu risiko kita perlu kurangkan. Bila kita buy FOMO, buy macam tu, kalau anda buy sini adalah very very high risky, ataupun kata pembelian yang tak baik lah untuk anda buat. Sebab apa, pembelian yang baik adalah anda perlu di kawasan support. Walaupun kita beli kawasan support, price tu ada expected dia terbawah, tak ada masalah. Sebab apa, kita beli di kawasan good position untuk buy. Membanding kalau anda buy kat sini, price memang selalunya tak akan naik atas, price akan buat rejection dulu, kemudian barulah akan naikkan ke atas. So anda tak nak beli kat sini, anda nak beli sebawah yang mungkin untuk dapat low volume, biarlah baru untuk dapat profit yang lebih tinggi. So guys, itu aja untuk malam ni. Please like, please subscribe, share kepada rakan-rakan lain. Jumpa lagi pagi besok. Assalamualaikum, bye bye. Everybody get your fucking hands up.